Batang berita malam tu dipun ke Ngau Sarawak dekat ngemansut ke gas metanol lalu diekspor ngagai market luar. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari tun Datuk Abang Openg Madah, Sarawak dekat ngemansut ke gasnya berengkah bulan Januari 2024. Kerana ini adalah kawasan yang penting untuk ekonomi Malaysia, lebih-lebih lagi Sarawak. Dan yang akhir sekali, saya telah diterima, kita akan memulakan juga selepas metanol ini, kita bangunkan loji yang kedua. Yang kedua akan kita mulakan sejurus kita complete metanol one. Dan dari sudut financing, semua sudah kita sediakan. Ini private sector ya, private sector investment lah, bukan kerajaan. Untuk metanol kita kedua, kena nampaknya pihak institusi kewangan mempunyai kepercayaan, confidence yang tinggi kepada usaha industri hiliran gas di Sarawak ini.